my god, what is this? Dia kena shit. Nak rakam pegang. Astagfirullahaladzim. Apa ni? Mabuk ke? Aku nak jalan ke nak tengok? Jalan. Kita kena jalan. Kena jalan tapi macam best. Jangan. What effort investor? Oh my god, what is this? Weh, orang tu tertidur weh dia. Oh my god, aku rasa dia pingsan lah. Sakit jantung aku rasa weh orang tu. Ya Allah. Astaghfirullahalazim. Nak pusing ke? Tak nak lah. Tak nak lah. Tadi kata investment. Habis lah. Oh my god.